Bukan tempat tinggal yang penuh dengan sukacita, tempat yang senantiasa ditimpa kecelakaan, dan bukan tempat yang senantiasa dicapai kebahagiaan. Itulah dunia, tuan-tuan sekalian. Silih berganti ya. Lepas itu kalau hidup seperti roda pedati, turun dan naik silih berganti. Jadi kalau ketika roda pedati kita di atas, kita jangan ketawakan yang sedang berada di bawah. Mungkin ketika di bawah pedati itu sedang berjalan di atas rumput, lembut juga dia. Jangan berputar nanti orang di atas, kita di bawah, keadaan kita pedati itu sedang jalan atas batu kasaran. Apatah lagi kalau jalan kat tai lembu, kau pun kena sekali. Allah, begitu ya. Begitu. Jadi kalau kita tengah di atas, syukurlah, alhamdulillah. Ketika di bawah, tahan sikit, nanti naik balik. Itu kehidupan di dunia. Itu kehidupan dunia. Semua silih berganti. Tidak ada nama terus clear, lega, semua tidak ada. Pasti. Begitulah. Ini kita ni sekarang ni sebetulnya dalam kegelapan, tuan-tuan ya. Kalau menurut Rasul Allah, Nabi kita yang kita beriman kepadanya, bahawasanya kita ni tengah dalam era kegelapan yang Nabi mengatakan kita hidup dalam dunia akhir zaman, kita menuju fitnah yang gelap semakin gelap. Makin gelap. Walaupun sekarang tengah buka PKP, tengah bebas tengah apa, hakikatnya kita dalam gelap. Maka hati-hati nak bergerak dan nak bebas dalam gelap. Sebab kalau dalam gelap tu sayugianya lebih banyak diamnya daripada banyak bergeraknya. Dalam gelap kau banyak bergerak, nanti jatuh, nanti tersandung, nanti diterkam oleh haiwan buas tanpa kita sedar. Itu hakikatnya. Nanti kita tengok PKP, dan nama umat Nabi Muhammad tidak akan ditimpa musibah kepayahan selama setahun. Pasti ada bernafas. Alhamdulillah punya kuliah kita tepat setahun ya. Dapat sambung balik. Itu Allah punya kuasa, itu janji. Nabi minta sama Allah, Allah Ta'ala perkenankan. Ya, Allah Ta'ala perkenankan 3 perkara Nabi minta. Umat aku tidak ditimpa musibah selama 1 tahun. Kalau kemarau pun ada hujannya, kalau banjir pun ada redanya, kalau sakit pun ada redanya sendiri. Itu Allah punya janji pada bani. Satu lagi, orang kita tak boleh dicengkam oleh orang kufar. Betul tak? Kita dah nak dijajah mereka, dah dijajah ratusan tahun. Habis mereka jajah, kita balik semula tak? Alhamdulillah. Selamat. Tak boleh dijajah iman kita. Syukur alhamdulillah. Tapi yang satu perkara lagi, dia tak boleh cakap antara sama dia. Itu Allah tak luluskan. Maka tak boleh jatuhkan orang Islam kecuali orang Islam. Dari zaman dulu lah Kesultanan Melaka lah apa semua, tidak jatuhkan orang Islam kecuali daripada dalaman sendiri ya. Itu Allah Ta'ala tak jamin, Allah Ta'ala biarkan. Jadi yang tak menjatuhkan kita, minta maaf lah. AJK masjid ni aja pun orang gaduh tau, berebut. Yang jatuhkan dia siapa? Cina sebelah ke? Jatuhkan sama-sama. AJK juga. Sini tak adalah insya-Allah. Sini tak ada. Setengah tempat itu pun sama-sama. Imam dengan imam pun jatuhkan imam juga. Allah, la haula wala quwata illa billah. Begitu. Kita dalam bahaya. Nanti lepas tu makin akan lagi macam-macam. Wabaknya lain, bencana alamnya lain. Nanti lepas tu nanti reda. Nanti lepas tu perang besar. Itu pasti akan datang. Antara kita dengan Imam Mahdi tinggal satu saja lagi, iaitu perang besar. Apabila perang besar, huru-hara teramat sangat, orang Islam habislah, mati sana sini, bukan hanya mati saja, imannya pun digadainya. Nanti dah habis semuanya begitu, keluar Imam Mahdi terbela keimanannya. Tapi hidupnya masih sempit, diuji oleh Allah Ta'ala. Dalam kebenaran akan diuji oleh Allah Ta'ala. Kemarau, makan susah zaman Imam Mahdi. Pula Imam Mahdi itu strict orangnya. Betul-betul by the book, macam Sayyidina Umar punya cara jalan. Tadi yang resah bawah Mahdi berapa banyak, yang tadi tunggu datang Mahdi, bawah Mahdi resah berapa banyak. Ujian lagi. Nanti ketika itu orang kufar gembling tenaga semua, Allah lepaskan Dajjal bagi pihak mereka. Binasa lagi umat Islam, dikerjakan lagi. Allah, fitnah paling besar sekali waktu Dajjal. Kemudian Allah Ta'ala turunkan Nabi Isa. Alhamdulillah, tenang balik semula. Habis semua orang-orang jahat semua begitu. Tenang, keluar pula Ya'juj wa Ma'juj. Allah, lagi sekali pun nak datang. Apa jenis makhluk yang makan manusia, membinasakan orang semua. Didoakan Nabi Isa, mati semua Ya'juj wa Ma'juj. Semua tenang balik semula. Tak lama wafat pula Nabi Isa. Allah. Dapat Nabi Isa, orang dah mula kufur balik semula. Kaabah pun runtuh, Quran pun diangkat. Lepas itu apa, matahari terbit daripada barat. Sekian, lepas itu kiamat besar. Kiamat besar tenang selama 40 perenggan waktu. Tenang. Tak ada hidup, tak ada apa semua. Dibangkitkan Allah Ta'ala 50,000 tahun mahsyar. Gelora. Dah gelora dibawa akan neraka, waji'a yauma idzin bi jahannam, dibawa akan neraka pada hari itu. Gelora lagi, ketakutan orang-orang mahsyar lagi. Kemudian Nabi berikan syafaat, masuk syurga tanpa hisap, masuk syurga setelah hisap, masuk syurga setelah azab. Maka kemudian itu tenang tak tenangnya dapat masuk jannah Allah Ta'ala, barulah tenang kekal abadi setenang-tenangnya. Sebelum pada waktu itu memang
Memang. Jadi kalau kita rasa payah, susah ni, kita bayangkan ini setakat payahnya berapa lama, susahnya berapa lama. Anggap ini sebahagian daripada 50,000 tahun lah. Kalau kita susah, payah, sempit, dikacau orang sampai sakit ke apa semua macam-macam sekalipun lah, tak cukup luaran, dalaman, tak cukup dalaman, luaran, tak cukup bawahan, atasan, tak cukup atasan, bawahan, kacau kita dan susahkan kita, sakit kita sendiri kita pun umpamanya lah ya, umpamanya kita dapat semua, tak ada apa-apa banding dengan kepayahan sepanjang-panjang yang kita akan tempuh ni semua. Memang dunia tempat ujian, memang dunia tempat ujian ya. Dan paling banyak dapat ujian para nabi dan rasul, dan paling banyak sekali nabi kita Muhammad, kekasih Allah. Paling dikasih oleh Allah, orang kalau dikasih oleh Allah akan Allah Taala balakan dia dengan ujian, iaitu diujikannya dengan berbagai-bagai ujian daripada Allah Taala. Itu tanda kasih Allah Taala. Tanda kasih Allah Taala kepada hambanya akan diceraikannya hambanya itu dengan hartanya. Dulu mewah tau, dulu tengah nakal-nakalnya mewah juga. Nak beli apa pun boleh, nak pergi mana pun boleh. Beg besar, bukan main, asyik pergi holiday, pergi sana sini. Makin dia ibadat, makin dia takwa, kok makin ujian pulaknya. Makin hidupnya sederhana. Tanda Allah sayang. Tanda Allah sayang, maka diujinya untuk digantinya dengan kenikmatan yang kekal abadi yang sedang menunggu kepadanya. Ya, baik.